got one! Another one! Oh. Aisyah boleh bagi? Boleh makan dah. Bising kan tu. Kenapa? Dia punya bahagian tak ada. Woo! Dia pergi ambil anak dia. Dia tak boleh masuk kot. Dia orang tak bagi naik masuk kot. No. Inah, sini. Tepi. Atas. Which one is PBJ? Hani. Nah, take one sini. I want to take picture with you. So cute. Hani.